Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ramai yang PM DM saya di Messenger dan WhatsApp saya tentang satu screenshot ini dari seorang individu yang bernama Asia Abdul Jalil di mana individu ini berkata, "Ini hadis kelapa dalam hadis 40 Imam Nawawi. Perangi manusia hingga mereka memeluk Islam. Perangi manusia yang tak solat dan tak bayar zakat." Imagine nak ajar budak-budak sekolah ajar berperang Apakah hadis yang dimaksudkan oleh beliau? Ini hadis yang dimaksudkan oleh puan Asia. Dari Ibnu Umar radhiyallahu an, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aku telah diperintahkan untuk memerangi manusia sampai mereka mengucapkan tiada tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad itu pesuruh Allah dan mendirikan solat dan mengeluarkan zakat." sesiapa yang melakukan perkara ini terpeliharalah jiwanya dan hartanya kecuali melibatkan hak-hak Islam dan hisapnya terserah kepada Allah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Bakari, hadis nombor 191994. Ya, yeah. hadis ini sahih. Cuma saya ingin bertanya kepada puan Asia saya berharap dan saya mahu percaya bahawa dia sebagai seorang yang lahir Islam pernah mendengar tentang istilah azbab urud. Saya mahu percaya dia tahu kerana saya sebagai mu'alaf, dia 18 tahun mu'alaf, ada juga lah mempelajari serba sedikit tentang ilmu mustalah hadis. Iaitu ilmu yang mempelajari istilah-istilah dalam kajian hadis. Anda beliau dan followersnya tidak tahu tak mengapa. Saya kongsikan untuk kita semua yang rasional dan sihat logik akalnya. Apa itu asbab wurud? Asbab wurud adalah hadis ya, ia ada adalah satu ilmu yang membicarakan berkaitan dengan sebab-sebab sesuatu hadis itu diucapkan. Atau diungkapkan oleh Rasulullah SAW sama ada ia berbentuk pertanyaan, penceritaan dan juga peristiwa atau hal keadaan mengapa hadis itu diucapkan. Okey, uh, nak bagi senang faham, kita ada teks dan konteks. Teks adalah hadis yang dibangkitkan oleh Buan Aisyah manakala konteksnya adalah mengapa, bila dan kenapa Nabi Muhammad SAW mengungkapkan hadis itu saya bagi contoh mudah sahaja yang saya percaya puan asia dan followersnya akan faham dalam beberapa penulisan seorang juga individu yang bernama asia abdul jalil ada menulis encik suami tunjal-tunjal kepala dan badan saya untuk kejut solat subuh continuously for 30 minutes seriously sakit dan annoying okey itu teks dalam status itu Sekali baca macam si suami kepada Puan Asia ni seorang abuser. Tetapi bila kita baca respon seorang individu yang bernama Muhammad Hatta bin Sa'dun yang dipercayai merupakan suami kepada Asia Abdul Jalil, di mana dia menulis, Tunjalah pula, tak baiknya ayat. Sedangkan menyentuh lembut seluruh badan dan menepuk-nepuk bantal untuk mengejutkan subuh seperti menidurkan anak. Bila baca komen Encik Muhammad Hatta, Jikalau benar apa yang ditulisnya, maka kita akan faham konteks apa yang ditulis oleh Puan Asia. So, kalaulah Asia Abdul Jalil tulis begitu dan jikalau benar Muhammad Hatta bin Sa'adun adalah suami kepada Asia Abdul Jalil, maka kita dapat fahami sebenarnya Asia Abdul Jalil tidak disakiti oleh suaminya yang penyayang, yang mencium dahi isterinya, mengurut telapak kaki isteri dan sendi-sendinya menepuk peha isteri sambil membaca surah Al-Kafir. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Macam terpanjang pula huraian maksud teks dan konteks. So, apa konteks hadis ini? Sahabat-sahabat, konteks hadis ini berkaitan dengan peperangan tentera Islam dengan kaum kafir musyrik sebagaimana yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Umar bin Khattab bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa dia akan memberikan panji Islam ini kepada seseorang yang mencintai Allah dan rasulnya pada keesokan harinya sehingga Allah akan memberikan kemenangan mendengar ucapan itu Umar berkata aku sangat berharap kiranya panji Islam itu dipegang oleh seseorang pada hari itu. Pada esok harinya, pertempuran pun berlangsung lama lalu Nabi SAW bersabda. Bangkitlah dan perangilah musuh-musuh itu. Kamu jangan berpaling ke mana-mana sehingga Allah memberikan kemenangan kepadamu. Lalu seorang lelaki bertanya, Ya Rasulullah, apakah engkau mengizinkan aku untuk membunuh mereka? Lalu untuk menjawab pertanyaan itu, Nabi SAW bersabda seperti hadis di atas. Maka kita nampak ada konteksnya. Azbab urut di atas membuktikan bahawa ucapan Nabi SAW itu disampaikan dalam peperangan menentang kafir musyrik. Peperangan tersebut juga dimulakan oleh orang-orang kafir musyrik Quraisy. Jadi, berdasarkan kepada azbab wuruk ini jelas menunjukkan bahawa orang Islam dibenarkan memerangi dan membunuh orang kafir jika orang kafir memulakan peperangan terhadap orang Islam. Bukan orang Islam pergi memulakan peperangan. Dalam erti kata yang lain, memerangi dan membunuh mereka dalam keadaan aman supaya mereka memeluk Islam merupakan suatu perkara yang dilarang dalam Islam sebagaimana hadis Nabi SAW. Sesiapa yang membunuh kafir muahad ia tidak akan mencium bau syurga padahal sesungguhnya bau syurga itu tercium dari perjalanan 40 tahun. Hadis ini dalam riwayat Bukhari. Seseorang itu kafir zimi, muahad ataupun harbi itu bukan ditentukan oleh orang awam tetapi ianya ditentukan oleh ulil amri iaitu pemerintah yang akan menentukannya. Kita ni sebagai orang awam tidak boleh sewenang-wenangnya melabel seseorang sebagai kafir harbi. Itu adalah hak dan tugas pemerintah, bukan saya, bukan kita. Saya juga ingin sarankan agar puan Asia tidak sekadar mengambil atau satu teks begitu sahaja tanpa memahami konteks keseluruhan ajaran Islam dari Al-Quran dan Sunnah yang begitu komprehensif. Tiada orang bodoh di dunia, orang kata, yang ada hanyalah orang yang malas sahaja. Ya. Baik. Apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tadi, hadis yang dipetik oleh puan Asia, itu sebenarnya sangat bersesuaian dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah surah kedua ayat 193 yang bermaksud perangilah mereka sehingga tidak ada lagi fitnah dan sehingga menjadi agama itu semata-mata kerana Allah. Kemudian jika mereka berhenti, maka tidak akan ada permusuhan yang melainkan terhadap orang-orang yang zalim serta dalam Surah An-Nisa surah keempat ayat sembilan puluh yang Allah subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud dalam pada itu jika mereka membiarkan kamu dengan tidak mengancam atau mengganggu kamu serta mereka tidak memerangi kamu dan men mereka menawarkan perdamaian kepada kamu maka Allah tidak menjadikan bagi kamu sesuatu jalan yang membolehkan kamu memerangi atau menawan mereka juga dalam Surah Al-Anfal surah ke-8 ayat 61 dan jika mereka pihak musuh cenderung kepada perdamaian maka engkau juga hendaklah cenderung kepadanya serta bertakwalah kepada Allah sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui maka kesimpulannya menjawab persoalan dari ayat akhir puan Asia imagine nak ajar budak-budak sekolah ajar berperang ya yeah sebagaimana puan asia tiada masalah untuk hantar anak belajar al-quran dan tadarus al-quran maka saya juga tiada masalah untuk mengajar budak-budak modul hadis 40 imam nawawi kerana saya percaya agama islam adalah agama yang komprehensif setakat ini tak pernah pula saya dengar sesiapa di kalangan kenalan saya yang selepas belajar hadis 40 ini khususnya hadis nombor 8 yang dipetik oleh uh, puan Asia lalu mereka pergi memaksa non muslim ataupun orang kafir ini untuk uh, memeluk Islam. Kepada rakyat Malaysia yang belum muslim ataupun bukan muslim atau ikut istilah al-Quran orang kafir kalau anda tidak tahu tentang agama Islam kami boleh kongsi dengan anda tetapi jikalau anda enggan mempelajari al-Quran, sekurang-kurangnya tidak perlulah masuk campur dan komen tentang Islam. Tetapi jikalau anda tetap berdegil nak tunjuk hero dengan komen macam-macam atau cuba sindir Islam, saya sarankan anda baca kitab-kitab agama anda dan fahami dulu sebelum berbuat demikian. Jikalau ada mana-mana pihak cuba nak menyindir Islam ataupun menjadi Islam sebagai bahan jenaka dan sindiran, usah risau. Kerana kami di MRM, ada unit kajian yang telah membuat kajian perbandingan agama secara detail tuntas berdasarkan fakta dan ulasan pakar dalam sesuatu agama ataupun bidang. Kami tidak ganggu urusan agama anda, maka harap-harap anda juga tak perlulah masuk campur ataupun sindir agama kami. Itu sahaja. Ini sekadar nasihat, bukan amaran. Terima kasih banyak-banyak.